Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So macam biasa hari ni saya nak buat ulasan perlawanan antara PDRM vs Terengganu Yang mana PDRM menang 1-0 Hasil daripada jaringan Imran Samsu Baiklah Untuk perlawanan ni boleh dikatakan PDRM perlu berterima kasih kepada goalkeeper mereka Hakim Hamidun Yang boleh dikatakan dalam game ni Performance yang sangat world class menafikan banyak percubaan-percubaan berbahaya dari pasukan Terengganu dan dalam masa yang sama kudus untuk bahagian serangan pasukan PDRM yang mana mereka berjaya bermain dengan direct play memanfaatkan loophole yang ada di bahagian pertahanan pasukan Terengganu untuk menjaringkan gol. Senang cerita sepatutnya PDRM boleh skor 3 gol mudah untuk game ni. Yang mana gol pertama Imran Samso. Gol kedua offside Bruno Suzuki dan peluang terakhir minit 92 gagal dimanfaatkan dengan baik oleh Hadi Fayad lah apabila percubaan dia ditepih oleh Rahadi. Baiklah, untuk overall pada perlawanan ni, defend PDM memang sangat bagus. Mereka bermain dengan low block dan mereka bermain dengan nero. So, bila mana mereka bermain dengan low block dan juga nero, mereka tak memberi ruang yang banyak untuk pasukan TFC exploit kawasan wide area mereka dan tak memberi ruang yang banyak untuk pasukan TFC masuk lebih ke dalam dalam kotak penalti. Jadi banyak percubaan-percubaan yang boleh dikatakan boleh dimanfaatkan oleh TFC berjaya diblok dengan baik oleh barisan pertahanan PDRM lah. Even dalam kotak penalti pun Safawi Rashid nak shoot pun kena blok dengan defend dan sebagainya. So That's how uh, gameplay yang ditunjukkan oleh PDRM apabila mereka punya gameplay uh, adalah bermain dengan defensive structure yang solid dan lebih kepada direct play dan juga counter attack yang berjaya memerangkap pasukan uh, Terengganu uh, di kawasan final take mereka lah. Dan untuk Terengganu boleh dikatakan waktu first half mereka turun tanpa adanya seorang proper striker. Jadi, bila tak ada proper striker ni, kita boleh nampak mereka agak struggle untuk mencari ataupun untuk execute peluang-peluang yang mereka dapatkan. Even mereka ada peluang, tapi tanpa striker, penyudah ataupun tak ada executor untuk mereka supply bola kepada pemain serangan menyebabkan mereka terpaksa guna ability individu untuk mereka score the goal lah. Dan dalam masa yang sama, dari segi corak permainan, TFC boleh dikatakan agak predictable. Mereka punya corak serangan. Jadi bila mana terlalu predictable mudah untuk PDRM counter di second half untuk bermain lebih berdisiplin untuk bertahan lah. Baiklah itu secara general. Mari kita masuk dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini saya akan mulakan dengan pasukan Terengganu dululah. Apa perkara ataupun apa konsep yang mereka cuba lakukan pada perlawanan ni dan lagi kita lihat pada perlawanan ni apa yang mereka cuba lakukan secara konsep ataupun teorinya di atas padang apa yang mereka aplikasikan execute di atas padang adalah mereka bermain dengan highline defender iaitu mereka letak uh, Safwan dan juga Syarul Nizam di bahagian dua center back dan mereka akan push forward untuk mereka punya fullback Azam dan juga Ubay untuk advance lebih ke bahagian hadapan. Cumanya Ubaydullah uh, lebih digunakan pakai sebagai pemain yang hold the touchline ataupun untuk buat overlap di kawasan wide area lah. Disebabkan apa? Disebabkan penggunaan Ahya Rashid yang lebih kepada untuk inverted masuk ke half space ataupun move lebih narrow berhampiran dengan striker punya apa orang kata apa tempat lah. Jadi banyak dia bermain di half space kiri lah. Manakala untuk bahagian kanan, begitu juga dengan peranan Azam Azmi, ada juga dia inverted masuk ke bahagian tengah ataupun half uh, space dan ada juga dia buat overlap. Tetapi peranan daripada Engku Nur Syakir dan juga Safawi Rashid ni tak memberi banyak peluang ataupun tak banyak nak create combination bersama dengan Azam Azmi untuk bagi supporting play sebab kedua-dua player lebih bergerak di kawasan tengah ataupun berhampiran dengan kotak penalti pasukan lawan. Jadi Azam Azmi banyak isolated di situ dengan pengharapan yang Azam lebih ada orang tak apa untuk bawa bola ke hadapan. Jadi permasalahan yang pertama dekat sini kita boleh nampak bila mana TFC cuba lebarkan mereka punya penguasaan bola dengan mengharapkan kepada Azam dan juga Ubay untuk bawa bola lebih ke hadap, uh, ke hadapan defend PDRM dah get ready untuk me merangkap ataupun untuk menghalang pergerakan daripada kedua-dua individu tersebut di bahagian kanan dan kiri lah jadi kedua-dua individu tersebut tak boleh nak move advance ke hadapan sebab kedua-dua player juga jarang mendapat support yang banyak daripada mereka punya winger inverted winger yang masuk lebih ke bahagian tengah untuk bentuk combination play jadi benda tersebut melimitkan mereka punya access dan Uh, lebih uh, melimitkan mereka punya pergerakan untuk move lebih forward ke hadapan jadi itu yang pertama yang kedua kalau kita lihat di bahagian tengah Terengganu bermain dengan agak narrow dan overload di bahagian tengah sebenarnya sama ada di half space kanan, half space kiri ataupun central area yang mana mereka letak akram mahinan sebagai single pivot ataupun dalam konsep yang lebih mudah mereka letak sebenarnya Norilo dan juga akram bergandingan dalam sistem double pivot tapi uh, um, Norilo akan lebih advance as a number 8 manakala akram akan stay as a number 6 lah sebagai pivot uh, dan benda ni membolehkan Norilo untuk bergerak lebih ke atas dan many odd akan bergerak as a number 10 dan Wei Rashid dan juga Nkunu Syakir akan move forward masuk lebih ke bahagian central dan Ahyar Rashid juga akan masuk ke half space kiri. Jadi benda, tersimil, ah, benda kat sini mereka akan overload di bahagian tengah jadi benda macam ni sebenarnya mereka berjaya create ataupun berjaya untuk maintainkan position ataupun create combination play dan sebagainya untuk move ke di kawasan tengah tetapi the problem is adalah bila mana pasukan PDRM bermain dengan low block. Jadi mereka membiarkan ataupun dengan secara mudahnya kita kata PDRM punya defending structure mereka sengaja membiarkan Terengganu overload dan mereka bermain dengan compact dan lebih nero lebih kecil dalam kawasan untuk membuatkan TFC tak ada peluang untuk masuk lebih ke dalam jadi dengan ada numbers of player yang banyak di kawasan tengah kita boleh nampak yang TFC boleh masuk sampai ke zone 10 ataupun zone berhampiran dengan D box tetapi untuk mereka melakukan percubaan ataupun move into the D box mereka mengalami kesukaran bila bola masuk dalam kotak penalti sahaja mereka tak ada space ataupun ruang yang banyak untuk mereka melakukan percubaan. Even ada percubaan yang mereka lakukan akan mudah diblok oleh pertahanan-pertahanan PDRM dengan body mereka lah. So, banyak akan diblok macam tu. Jadi, benda ni melimitkan pergerakan TFC juga sebab mereka tak ada proper striker yang buat untuk attract the defense ataupun attack the empty space ataupun nak meletakkan position dia untuk uh, tarik perhatian kepada ataupun mencipta ruang kepada pemain-pemain yang overload di bahagian tengah ni. Jadi benda tu tersebut menyebabkan many odd dan pemain-pemain yang di kawasan tengah ni mereka sendiri yang terpaksa mencari ruang untuk mereka melepaskan percubaan. Jadi adalah percubaan-percubaan yang mereka lakukan dari luar kotak penalti sebab mereka tak boleh move into the deep box jadi benda tu yang menyebabkan percubaan yang dilakukan oleh mereka berjaya ditepis dengan baik oleh hakim Hamidun walaupun percubaan tersebut boleh dikatakan boleh gol tetapi banyak uh, percubaan tersebut ditepi oleh hakim Hamidun bahkan kalau game ni kalau kita lihat uh, sebenarnya bila melakukan percubaan jarak jauh uh, TFC lebih mengharapkan rebound bola rebound yang mana boleh dikatakan sepatutnya TFC boleh skor 2 gol daripada rebound bola rebound ball itulah yang mana boleh dikatakan dua-dua percubaan adalah daripada ahli yang mana gol apa dengan percubaan pertama yang dilakukan oleh TFC ditepih oleh Hakim Hamidun dan Ahya follow up ditepih lagi oleh Hakim Hamidun double save manakala yang kedua aa, percubaan ini dilakukan oleh Safi, Safawi Rashid ditepih oleh Hakim Hamidun dapat pada akhir nadi akan kemadi cross balik dalam kotak penalti dan Ahya shoot kena tiang tang Uf, sayang mat kalau tak TFC boleh skor dua gol jadi benda-benda macam tu yang melibatkan kreativiti di bahagian tengah dan juga bagaimana mereka nak masuk lebih dalam di box dan execute peluang yang mereka dapatkan TFC gagal buat dengan baik lah dan kemasukan Akin Hadi, ada sikit perubahan tapi macam saya cakap proposal mereka is needed untuk team like TFC untuk bermain macam tu kalau tak corak permainan mereka akan lebih predictable dan mudah dibaca oleh pihak lawan. Dan untuk game ni, kekurangan yang kita nampak daripada TFC adalah lebih kepada defending error yang mana beberapa kali defend mereka terperangkap dengan counter attack dan juga breakthrough long ball ataupun direct play yang dilakukan oleh penyarik M. Jadi mereka banyak loophole hole yang dia even goal yang Imran Samsu tu buat macam mana mereka tak track untuk running ataupun pemain yang buat larian dan senang je dapat bola and even go Bruno Suzuki pun tak ada orang track ah uh, Bruno even Hadi Fayyab punya percubaan tak ada orang track so benda-benda macam tu yang merugikan untuk pasukan TFC jadi untuk season ni mungkin dah boleh dikatakan end game lah sebab nanti nak jumpa dengan Kedah pula uh, dekat dekat Stadium Sultan Mizan so buat yang terbaik lah kat situ untuk PDRM kudus saya bagi macam saya cakap Hakim Hamidun antara highlight lah untuk perlawanan ni dan untuk uh, defending mereka bermain dengan sangat bagus and so mereka solid mereka bermain dengan narrow low block compact block percubaan dan sebagainya that is a very good gameplay daripada PDRM bagaimana mereka melimitkan pergerakan TFC untuk uh, move forward lebih masuk dalam kotak nanti there is a great uh, gameplay great structure and dan bagaimana mereka counter attack dengan penggunaan pemain-pemain mereka di hadapan bagaimana mereka letakkan Bruno Suzuki as a target man if they you involved dengan gerakan untuk release the ball and bagaimana mereka move forward untuk lebih menjaringkan gol so that is a great play daripada PRM and they deserve untuk menang game ni and that's how you play as a team Defending Boleh menangkan hang game eh, Taking score satu Boleh menang And, Tapi itulah Kalau tak boleh nak score good You cannot win the game lah Jadi itu je lah Ulasan saya PDRM You did a great job lah Okay Assalamualaikum